Mana budak-budak ni dah kau 10 dah ni? Tengok apa Huzairin buat. Entah bangun tidur ke belum tu. Alfa kat mana lah tu? Senyap je Zalika lagi seorang ni ha. Okay, kita WhatsApp dulu. Tunggulah dia orang balas apa. Okay, balas pun. Balas kita bagi link masuk kelas lah. Nah. Alfa masuk kelas, Sika masuk kelas, Suzai masuk kelas. Okay, kita tengok siapa nak masuk ni. Okay, masuk pun. Tengok Alfa masuk dulu ni. Okay. Assalamualaikum Alfa. Waalaikumsalam Ustazah. Pergi mana tu? Di kampung nak kereta eh? Tengah on the way balik kampung ni. Alright. Kita tunggu kawan kita lagi eh. Kejap ya. Okey Ustazah. Ustazah tunggu. Siapa ni tak masuk lagi ni? Alright. Okey. Zalika dah masuk dah tu. Okey. Alright. Ika kenapa lambat tu kah? Ustazah. Alamak. Hai Ustazah. Hai. Di mana? Oh, saya ada kat luar ni. Baru nak makan ni ha. Tengah cari kat mana nak makan. Kat luar. Makan eh. Okey. Ika dengan Alfa okey. Kita tunggu Uzai jap. Dia lambat hari ni. Entahlah. Semalam main game dah tu lambat. Korang dah makan belum? Alhamdulillah dah makan dah. Bagus dah makan. Ika tengah tunggu makan kan. Tunggulah. Bagus, kat luar pun belajar juga eh. Walaupun tengah makan ke, balik kampung ke. Okay. A few moments later. Ada pun Uzai ni. Uzai. Kenapa tu tak buka kamera? Lambat masuk kelas. Ya, Ustazah. Sorry Ustazah, lambat. Baru bangun tidur ni. Tak mandi lagi. Baru bangun tidur Tak apa. Tak buka tak mandi lagi pun tak apa, tak bau. Buka kamera kita belajar ni. Boleh tak? Ready dah semua? Okey Ustazah. Ready dah. Okey Ustazah. Okey. Boleh. Okey. So kalau kita ready, thumbs up. Okey Ustazah. Ready Ustazah. Okey, so ready kita sambung belajar topik yang lepas. Right?